وقد أتانا خاتم الرسالة بكل ما جاءوا به من حالة فعم كل الخلق بالدلالة وأشرقت مناهج الكمال. ده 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 أصحاب Mereka berdoa agar Allah Subhanahu Wa Ta'ala tidak meletakkan mereka bersama orang-orang yang zalim. Itu doanya, tidak meletakkan mereka bersama orang-orang yang zalim. Sebagaimana kita sebut dah ma'a di situ pada minggu lepas bermaksud kalaupun mereka tidak melakukan kezaliman tetapi janganlah pula mereka diletakkan bersama orang-orang yang zalim. Itu maksud Rabbana la taj'alna ma'al qawmi zalimi kerana bersama orang-orang yang zalim itu bahaya menurut Ibnu Qayyim manusia pada asalnya dicipta dalam keadaan zalim dan jahil dia tidak akan terlepas daripada kejahilan dan kezaliman ha, jadi maknanya kita ini buat-buat saja sudah dibuat dalam keadaan tidak bagus dari segi bentuk ciptaannya Maknanya kita tidak akan terlepas daripada kejahilan dan kesaliman. Melainkan apabila Allah mengajarnya ilmu pengetahuan untuk mengetahui apa yang bermanfaat untuk dirinya dan mengilhamkan kecerdikan kepadanya. Sebab itu <tuh> pernah dalam satu keadaan satu ketika Nabi beritahu kepada sahabat bahawa orang zalim ni tidak akan terlepas daripada azab Allah. Maka sahabat tadi rasa kecut. Sahabat kata, siapalah dari kalangan kita yang tidak akan terlepas daripada kezaliman. Tak ada manusia yang tak akan terlepas daripada kezaliman. Lalu Rasulullah berkata, apa yang aku maksudkan kezaliman di situ iaitu sebagaimana yang pernah dipesan oleh Luqman kepada anaknya ha iaitu ya bunayya la tusyrik billah wahai anakku jangan kamu melakukan syirik ataupun sekutu kepada Allah itulah uh, maksud yang nabi kata zalim yang tidak akan terlepas daripada azab Allah jadi kita akan tengok uh, huraian tentang kata-kata Luqman tu di akhir nota ini. Cuba renung. Dalam surah ini tak boleh kita hanya ambil saka Alhamdulillah Rabbil Alamin sahaja. Kena ambil dua-dua. Iaitu -dua. kita mengiktiraf. Maka kalau orang Kristian nak guna Allah sebagai Tuhan, janganlah kita terlalu emosi sangat. Ha, terlalu emosi sangat Sebaliknya kita berfikir Maknanya dari segi fitrah ciptaan Allah Tergerak juga di hati dia ingin bertuhankan Allah Jadi secara teorinya Lebih baik daripada dia bertuhankan syaitan Seburuk-buruk manusia Kalau dia bertuhankan Allah Kurang jahatnya Berbanding manusia Yang tidak mahu bertuhankan Allah Maka di situ kita nampak ada ruang dibuka untuk kita mendekati orang ini. Tetapi dari sudut lain pula, dari sudut surah ini pula, jangan kita hanya mengambil setakat Rabbil Alamin saja. Tak boleh. Mana-mana nama dia Al-A'idah ila nafsihi yang berbentuk sifat nafsiyah yang merujuk kepada zatnya secara langsung, so, Hiya huwa. Maka sifat itulah dia. Sifat itu adalah Allah itu sendiri tetapi wama ta'alla qabi sifatin lahu tetapi apa-apa yang bersifat kaunuhu kaunuhu itu jadi makanya makanya fahia asma'u lahu maka yang tu dia panggil nama bagi Allah itu sebab dia panggil walillahil asma bagi Allah ada banyak nama dan kata Sa'id bin Jubayr, Sa'id bin Jubayr berkata uzkuruni bit ta'ah Maksud ayat fazkuruni azkurkum itu dia mentafsirkannya begini Sa'id bin Jubair ni tuan-tuan para sahabat ini. Jadi tuan-tuan sekalian, dia mengatakan fazkuruni azkurkum. Makna apa dia? Uzkuruni butta. Kamu bersikir dan ingatlah kepada aku dengan mentaatiku. Maknanya kalau kita mentaati perintah Allah dari sudut amalannya kita waktu itu ingat kepada Allah, maka ingat kita itu juga dipanggil sebenarnya zikir. Maka azkurkum bis-sawabi wal-maghfirah. Maka ketika itu bila kamu taat, aku akan ingat kepada kamu pula wahai hamba-hamba dengan pahala dan keampunan. Itu kata Sa'id bin Jubair.